السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقه قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين والله خير الحافظ وهو أرحم الراحمين Syukur kita kepada Allah SWT untuk kesekian kalinya kita masih lagi diberi peluang oleh Allah SWT Menghirup udara Ramadan yang penuh berkat ini Mudah-mudahan amal kita ini menjadi bekalan yang istimewa untuk kita bawa bertemu dengan Allah SWT Untuk tazkirah pada malam ini, saya syukur saya cerita tentang Peristiwa Nabi Adam Alaihissalam Di mana Nabi Adam Diciptakan oleh Allah SWT Di syurga Dan dia telah tinggal Di syurga Allah telah menetapkan Bahawa Nabi Adam akan mendiami Dunia Dan Allah Kadang-kadang Allah Menjadikan sesuatu itu ada sebab musabaknya Ada sebab dan musabaknya Setiap benda yang berlaku Kadang-kadang Tuhan jadikan sebabnya. dia Walaupun Tuhan boleh buat Menjadikan itu tanpa sebab Sebabnya datang daripada Allah saja Yang menjadi musabbabul asbab Allah boleh menjadikan sesuatu tanpa sebab yang lain melainkan dia sahaja boleh tapi Allah SWT ta banyak benda Allah jadikan sesuatu ni ada sebab musababnya dan kita jatuh ke dunia ini tinggal di dunia ini akibat daripada Nabi Adam telah makan satu buah tarangan di syurga Iman Allah subhanahu wa ta'ala Masa memberi kebenaran pada Adam Duduk di syurga Allah telah berpesan pada Nabi Adam Kamu nak makan gapo di syurga ni, makalah Segala benda yang ada di syurga ni Boleh semua kamu nak makan Cuma yang tak boleh Wa la hadhihi ni Mujangan Hampir di pokok ini Tapi Takdir Allah SWT Iblis telah memujuk Rayu Nabi Adam Dan memberi penjelasan macam-macam Pada Nabi Adam Termasuklah Iblis Pergi goda Nabi Adam Dan memberi tahu Nabi Adam Tanya Nabi Adam Mungkin ada pokok gapon. Nabi Adam kata tak tahu Maka Iblis pun kubur nama pokok tu Inilah pokok Al-Khuldi Nabi Adam telah menambahkan pokok Yang dilarang oleh Allah Nabi Adam akan mula Iaitu Al-Khuldi Khuldi dalam bahasa Arab hati dia kekal Jadi Tuhan lagamu makan buah buah khuldi ini kerana tuhan tak di mukta ada syurga masa buah ni buah kekal al khuldi kekal makan, memakan akan kekal di syurga tapi tuhan tahu memakan masa dia tersibuh kekal di syurga air itu pujuk pujuk rayu iblis bermacam-macam lagi pujuk rayu dia dia kata, buah ni kalau oh tuhan lagan ni buah ni je. Ya. Adi pokok ni kan Pokok lain yang serupa lah pokok tu tak apa Wah, Rupanya buah Pokok di syurga tu banyak Maka ditakdirkan oleh Allah SWT Nabi Adam telah makan Dan isteri dia Hawa telah makan buah kudi tersebut Hasil pujuk rayu daripada Syaitan Iblis Dan Janji syaitan kalau makan buah kudi Kekal di syurga Allah lagak makan buah kopi dan eh, rupanya jadi syaitan itu lawa pun eh, maka syaitan ni suka bohong orang yang suka bohong mana dia diru syaitan eh, kerana syaitan suka ber -berboh. apa yang dia kata eh, sebaliknya bukan begitu eh, dia kata kekal di syurga sebaliknya dengan makan buah itulah Maka Nabi Adam dan Hawa telah jatuh Tuhan telah uh, Jatuhkan Nabi Adam dan juga isteri Hawa Di dunia ini Jatuh pula terpisah Nabi Adam jatuh Di Pulau Serindik Madakala Siti Hawa jatuh Di Semenanjung Hijaz Pulau Serindik ini kalau dari eh, Kita panggil Sri Lanka Jatuh di Sri Lanka Jauh seri dengan uh, Dengan apa uh, ni Hijaz eh, Kuasa mukuh Adalah jauh eh. Nabi Adam jatuh di situ Dan Nabi Adam telah menyesal Kena Makan buah larang yang disyukur uh, Penyesalan Nabi Adam ni Nabi Adam bertobat Nabi Adam bertobat Dan untuk membersihkan Puluh dia Yang tengah ada buah yang dilarang oleh Allah SWT Di samping bertobat Nabi Adam telah berpuasa Nabi Adam puasa untuk cuci buruk dia Selama 10 hari Nabi Adam berpuasa Dikatakan bahawa buruk dia tak cuci lagi Kesan daripada makan Buah larangan di syurga Oleh kerana tak cuci lagi, Nabi Adam bertawak lagi dan tambah lagi puasa sepuluh hari. Jadi dua puluh hari. Puasa dua puluh hari. Tak cuci juga lagi. Nabi Adam tambah lagi puasa sepuluh hari, tiga puluh hari. Lepas tiga puluh hari itulah, Barulah dah bersih. dia, tubuh badannya daripada makanan yang dilarang oleh Allah SWT. Begitulah juga kita mudah-mudahan Dengan puasa 10 hari Segala makan minum kita Selama 11 bulan sebelum ni Kita tak pasti Ada muda cima kita makan Ada muda cima Saya percaya kita semua ni Tak lari daripada Beli kedah makanan Kita beli gula kedah bila nasi kedai ada pasti makanan yang kita beli itu bersih Tuh pasti. mungkin ada cuma mungkin pembuatan dia eh, tak bersih mungkin bahan yang dia gunakan juga tak bersih kita tak tahu tapi kita tidak berdosa lah kerana kita tak tahu tapi bila kita makan benda tu walaupun benda tu kita tak berdosa makan, tapi kalau benda itu tak comel, ia akan memperkisah pada kita. Kita minum, harum. Kita tak tahu harum. Kita minum. Mabuk tak? Mabuk juga. Ya, Kisah harum tak ada. Walaupun kita minum, kita tak tahu. Tak senang tak tahu. Ingat kau air sejuk? Ingat kau air teruk pun tapi kesihatan tak ada pada tubuh badan kita Begitu hal juga makanan kita eh? Maka dengan ibadat puasa kita selama semula ini Mudah-mudahan Perut kita dicuci oleh Allah SWT Dibersihkan eh? Maka bila habis mula Segala kotoran-kotoran yang kita eh, Kumpulkan dalam tubuh badan kita Selama semula itu Dibersihkan oleh Allah SWT dan jadikan jadilah kita orang yang sihat balik. Kerana itu dalam satu hari Nabi Nabi sebut Dan Tasuhu Wasalah kamu Nasjaya kamu akan Sihat ya, Jadi mudah-mudahan kita harapkan Allah SWT terima ibadah puasa kita Bukan setakat terima Ibadah puasa kita juga Ini memberi kesan Kebaikan kepada kita Di segi rohani dan juga jasmani. Itulah sedikit tazkirah daripada saya Mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita Wallahualam Wallahualam